Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. First of all, thank you very much for the waiting and for being here. And pertama sebelum itu, saya bagi pihak KTMB mohon maaf kepada semua pelanggan dan penumpang kita kerana masalah yang kita hadapi kerana satu kejadian yang berlaku semalam, dan saya jangkakan masalah itu akan akan berlanjutan pada hari ini sehingga kita dapat menyelesaikan masalah tersebut. Yang berlaku adalah satu operasi perkhidmatan KTMB telah mengalami gangguan akibat sebuah kren binaan yang digunakan untuk projek parking bertingkat Perbadanan Nasihat Keretapi atau RIC yang telah tumbang ataupun beralih di tepi landasan keretapi di kilometer 355.749 antara Rawang dan Kuang, yang berlaku semalam pada pukul 5.53 petang, yang menyebabkan talian atas ataupun overhead line kita kepada dua-dua jajaran keretapi kita terputus. Untuk makluman, kren binaan telah mendap sebenarnya di kawasan pembinaan. Ada berlaku kegagalan sedikit dan menjadi condong ke arah landasan. Dan situasi ini menyebabkan bahagian atas kren telah patah, broken, dan jatuh menimpa overhead line kedua-dua laluan upline dengan downline. Dan struktur yang jatuh itu menimpa bukan saja landasan, memutuskan tarian overhead line itu. Dan ada empat bahagian kren yang terputus tu yang jatuh di atas landasan. Insiden tersebut telah menyebabkan perkhidmatan tren elektrik kita, ETS, dan KTM Komuter Lembah Kelang untuk laluan KS Central, Tanjung Malim dan KS Central, dan tren kargo juga terlibat mengalami gangguan perkhidmatan dan kelewatan daripada jadual asal melebihi 2 jam. Punca kejadian masih dalam siasatan kita. Ya, malam tadi kita telah menyiasat dan on the track, on the site, kita dah selesai menyiasat, dan pada hari ini kita akan menemu bual mereka-mereka yang terlibat dalam kejadian tersebut. Pusat Kawalan Tren KTMB telah melaporkan sebuah kren binaan yang digunakan untuk pembangunan projek parking bertingkat RIC di stesen Rawang, yang mana projek ini adalah bersebelahan dengan stesen Rawang kita. Kren tersebut telah mendap di kawasan pembinaan dan menjadi condong ke arah landasan. Situasi ini menyebabkan bahagian atas kren telah beralih, menyebabkan bahagian struktur bahagian kren bersama-sama kabel komponen kren tersebut telah patah dan jatuh ke atas overhead line dan landasan keretapi, mengakibatkan ia terputus seperti yang saya cakap tadi. Dan bagi KTMB, bilik gerakan bencana kita telah aktifkan di KS Central pada petang semalam juga. Dan apakah tindakan yang diambil oleh KTMB? Kita telah mengambil tindakan awal dan pantas. Kakitangan KTMB daripada Jabatan Elektrifikasi melalui mereka yang telah ditauliah telah membuat isolasi terhadap bekalan elektrik pada laluan yang terjejas. Kerana bila berlaku kabel putus semalam, banyak short circuit, dan kabel bekalan elektrik daripada Rawang sehingga Kepong Central telah terputus. Jadi pihak elektrifikasi kita telah memendekkan isolasi tersebut kepada Kuang ke Rawang sahaja. Ya? Dan yang terjejas sekarang ni ataupun bekalan elektrik yang tidak ada adalah daripada Kuang ke Kuang Station ke Rawang Station. Ini juga untuk memastikan kawasan tersebut dah selamat bagi menjalankan kerja-kerja baik pulih serta mengelakkan perkara yang tidak ingin ini berlaku. Jadi bahagian ni sekarang adalah selamat jika kita ingin melakukan kerja-kerja pembaikan. Saya ingin jelaskan juga perkhidmatan tren yang terjejas semalam dan hari ini. Ya. Bagi KTM Komuter, laluan KS Central Tanjung Malin telah ditamatkan di stesen Sungai Buloh daripada northbound, daripada KS Central ditamatkan di Sungai Buloh. Dan laluan Tanjung Malim ke KL Central, southbound, telah ditamatkan di stesen Serendah, iaitu stesen sebelum Rawang ini di depan tu. Dan kita menggunakan bas-bas perantara yang disediakan di antara stesen, kedua-dua stesen di antara stesen Sungai Buloh dan stesen Serendah. Dan bagi perkhidmatan ETS, iaitu laluan daripada Padang Besar ke Gemas, tren ETS telah ditamatkan di stesen Tanjung Malim. Dan para penumpang dibawa menaiki bas perantara yang disediakan dari stesen Tanjung Malim ke stesen Sungai Buloh dan dari Sungai Buloh ke KL ataupun ke Gemas menggunakan ETS train dan meneruskan perjalanan mereka.
Sementara itu, bagi laluan Gemas KL Central, Batu Was dan Gemas KL Central Padang Besar, penumpang diaturkan menaiki KTS dari KL Central ke Stesen Sungai Buloh dan daripada Stesen Sungai Buloh menaiki bas ke Stesen Tanjung Malim dan daripada Stesen Malo meneruskan perjalanan menggunakan ETS ke destinasi masing-masing ke utara. Ya? Sejurus insiden berlaku dan sehingga waktu ini, anggota polis bantuan serta kakitangan operasi dan teknikal telah dan sedang mengembeling tenaga untuk memastikan kerja-kerja baik pulih dijalankan mengikut tata cara kerja yang ditetapkan serta bantuan pemindahan penumpang untuk menaiki bas sejak petang semalam berjalan lancar. Jadi mereka yang terlibat semalam, penumpang-penumpang yang terlibat, kita anggarkan sebanyak 10,000 penumpang terjejas semalam dalam anggaran 7,000 penumpang komuter dan 3,000 penumpang ETS. Daripada kejadian berlaku sehingga tengah malam malam tadi, jumlahnya sebanyak 10,000. Dan hari ini, kita menjangkakan anggaran 20,000 penumpang komuter dan 10,000 penumpang ETS akan terjejas melibatkan 32 perkhidmatan ETS kita, northbound dan southbound, dan 46 perkhidmatan komuter kita di antara sektor Tanjung Malim, Pelabuhan Kelang dan Tanjung Malim. Dan ini angka ini akan berlarutan sehingga operasi train kembali pulih. Dan dalam masa sama, kita menyediakan bas perantara atau shuttling bus. 18 bas perantara disediakan bagi penumpang ETS dan 6 bas perantara untuk perkhidmatan komuter. Selain daripada penumpang, perkhidmatan kargo kita juga terjejas. Buat masa ini, perkhidmatan kargo kita diberhentikan untuk sementara waktu dan kita dah mengumumkan kepada semua pelanggan kargo kita. Untuk kerosakan aset disebabkan di kejadian ini, kita masih lagi menilai kerosakan untuk membaiki kerosakan pada alat talian atas dan masih dianggarkan sehingga kerja-kerja balik baik pulih dapat diselesaikan. Pada masa sekarang, kerja-kerja pemulihan sedang giat dijalankan dan jangka siap dalam tempoh 24 jam daripada sekarang. Itu target kita dan hopefully we can baik pulih earlier than that, sebelum kita dapat memulihkan perkhidmatan kita. Kerja-kerja tersebut ialah pemasangan kabel yang terputus, penggantian komponen yang rosak dan proses pengujian bekalan elektrik kepada talian di atas. Di samping itu, kita ingin mengumumkan kepada pengguna-pengguna atau penumpang-penumpang kita, jika mereka ingin untuk tidak meneruskan perjalanan, kita menyediakan perkhidmatan pemulangan tambang dan kita akan berikan melalui KTM e-wallet. Dan saya harap penumpang-penumpang dapat berurusan dengan kita melalui talian-talian yang disediakan. Buat masa ini, kita menasihatkan agar penumpang mematuhi arahan kaki tangan semasa pemindahan atau aturan penumpang dijalankan untuk beralih daripada naik kereta api ke bas dan daripada bas ke kereta api, dan kita menyediakan kaki tangan di session yang berkenaan buat masa ini. Dan saya juga ingin mengumumkan bahawa kejadian ini tidak melibatkan sebarang ketidakan terhadap penumpang ataupun kaki tangan kita buat masa ini. Saya rasa itu saja kalau ada apa-apa question. Dan saya juga nak umumkan sebelah kanan saya adalah CEO RAC, Dato' Azhar. Dan sebelah kiri saya, Dato' Zulkifli, ada Timbalan Pengarah JKR. Dan di sebelahnya Tuan Najib Norman, Pengarah JKR Selangor. Semua perkhidmatan kereta api yang melalui kawasan Rawang ni akan terjejas. Perkhidmatan penumpang, ETS komuter dan kargo. Kiranya penumpang ni tak aware pasal kejadian macam mana dia orang nak berhubung dengan kita ni? Satu, mereka boleh pergi ke Facebook kita orang ataupun mereka pergi ke kaunter. Buat masa sekarang, kita telah war-warkan di social media tentang gangguan perkhidmatan kita, dan kita juga menasihatkan penumpang-penumpang kita yang telah membeli tiket, kalau mereka ingin memulangkan, ingin membatalkan perjalanan, kita akan pulangkan tambang ataupun mereka boleh ubah perjalanan. Proses pemulangan akan immediate. E-wallet akan buat immediate lah. Okay. Ada soalan-soalan lain? Okay. And
Ya, kalau kita dah sediakan gambar-gambar tu, but gambar sekarang ni some of the gambar tu dah elok lah because kita selama daripada semalam sampai pagi ni kita dah bersihkan landasan mana yang kita boleh buat sekarang ni. Cuma sekarang ni mungkin crane tu akan diubah sebentar lagi. Jadi selepas ni kalau nak ambil gambar boleh ambil gambar lah. Tapi kita sediakan gambar-gambar yang berkaitan dengan apa ni, insiden ni yang kita ambil tadi ke pagi ni. Ada soalan yang tak ada? Tak ada, okay, thank you. Okay, dan thank you. Selepas ni kalau nak ambil gambar boleh ambil sampai ke gate tu lah. But beyond tu tak boleh masuk lah pasal apa ni, site tu tak selamat lah. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih.